Seorang penyelam wanita warga Norway, Kristin Grodem, yang dilaporkan hilang ketika menyelam di Pulau Tokong Sanggol semalam, berjaya ditemukan pagi tadi. Mangsa ditemukan 30 batu nautika dari lokasi kejadian oleh bot tunda yang datang dari Indonesia. Pengarah Maritim Negeri Johor, Laksamana Pertama Maritim Nurul Hilzam Zakaria berkata, operasi mencari dan menyelamat tiga lagi penyelam kini tertumpu di kawasan perairan selatan. Kita maklumkan, saya dah pun arahkan untuk maklumkan kepada pihak Basarnas, Badan SAR Nasional Indonesia dan juga pihak Singapura. Dan kita juga telah pun keluarkan pihak Jabatan Laut telah pun keluarkan NAVTAG kepada kapal-kapal dagang yang berlayar melalui kawasan perairan ini sekiranya mangsa dijumpai supaya diselamatkan ataupun dimaklumkan kepada kita. Keluasan kawasan pencarian kini meliputi 100 batu nautika melibatkan aset bot. Pencarian udara pula seluas 270 batu nautika.